coach yang duduk jurulatih tu, saya duduk baca doa, dia duduk tepi saya. Saya pun alhamdulillah rabbil alamin. Bila abang tu dia macam amin, tak goyang. Amin, tak goyang. Amin, tak goyang. Saya duduk baca doa, saya kata haram orang duduk kacau mata aku ni. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amin, goyang. Lah kali aku tak tengok tangan dah, aku tengok tek dia. Dia duduk saja goyang tek dia. Saya pun balik rumah, buang baju bawah, buang baju pagoda, duduk depan cermin. Amin. Tek tak goyang, perut ada goyang kan. Dia terdarah menetang apa, dia tahu tek tu goyang. Hak yang dahsyat lagi tuan-tuan tahu tak, waktu kami nak makan oh, lepas tak berian, kawan saya tak ada pergi ambil pisau kupas, boleh kat dia tekan pecah. Ha? Kita ni syukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Nikmat ni tuan-tuan tahu tak lagu mana nikmat? Tuan-tuan jangan duk nampak nikmat ni hanya kereta besar. Tuan-tuan jangan duk nampak nikmat ni duit banyak. Ada orang kata ustaz dia tu seronok lah duit banyak. Ustaz tahu mana dia seronok? Tuan-tuan tengok orang rumah besar, kereta besar, duit banyak. Tuan-tuan ingat dia tenang lah? Lagu kita duit tak ada ni tenang. Mana seronok duit banyak tak tenang dengan duit sikit tenang? Kita duk matang jelutuk ni bukannya kaya terang mana, lebih kurang orang kampung saya lah kot dia tu. Kaya mana kita? Orang matang jelutuk ni kerja dia buat apa? Duk pikir apa nama kelapa sawit? Betul tak? Norek getah? Ada getah dah? Tak ada. Duk pergi tu buat bendang. Ha. Duk pikir kelapa sawit, lajak kebun kawan dua ni kan? Kan dia kebun tak ada, tak ada pagar. Lajak dia duduk heran, dia kata nikmat Allah Ta'ala berkat lah tanah aku, dia kata pokok tak apa banyak tapi berat lah lajak ke bunga wahang dia kan. Kawan dia kata berkat pula bapak lah duduk lajak main kebun aku, dia buat berkat. Tuan-tuan, kita ni bukan duit banyak balong, tapi alhamdulillah hati tenang, tenang hati. Ya Allah, tak ada duk kalut apa. Ada orang berniaga 24 jam tak cukup-cukup. Sebab tu nikmat ni tuan-tuan jangan duk nampak pantu ya. Tuan-tuan bayangkan Allah Ta'ala bagi tuan-tuan nikah, tuan-tuan nikah tak lama mana boleh anak, tu nikmat malu. Ada orang nikah mai 10 tahun anak tak ada. Ikhtiar ni jangan duk habak lah, orang habak apa semua dia buat. Kak Leha, Kak Leha, kalau Kak Leha nak bagi lekat anak dekat perut, Kak Leha akan ambil kulit korang ikat kat perut. Habis korang matang jelutong ni tak ada kulit belakang kan? Orang bertua pula nak bunti pergi mandi kat pulau, ada yang bunti pergi mandi pulau tu yang duk bunti, kita haram tak? Kita nikah dapat anak maklum, maklum nikah dapat suami maklum, tak handsome mana maklum duk berangan, laki maklum nak lagu Patah Amin pangan, tengok Patah Amin. Sambutlah cintaku duhai sayang. Eh, kalaulah bapak hang lagu Patah Amin, nak buat lagu mana maklong? Paklong, paklong ni bukan Patah Amin, mereka ni Patah Harapan. Tapi suami maklong tak pernah naik tangan dekat maklong. Betul tak? Paling kuat dia boleh tiak ya. Serupa saya, saya dengan bini saya, saya tanya dia malam. Malam saya ada telefon satu orang. Dia duduk mengadu, dia kata ada suami ni tombok bini dia, pecah mulut ni. Mulut ni pecah. Hak jenis duduk buat bini ni tentang cukup haram jadah. Hang kemas dengan orang beramai tengok beradu tenaga sama-sama lelaki. Betul tak? Cukup haram jadah lelaki duduk buat bini. Tombok pecah mulut. Orang perempuan ni dia boleh, dia dekat sorak ya. Popek, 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 popek. Pang, bagi sengap. Wei, bab ni bang bab beli tiap beli kat dia. Kenapa ni merah? Pang, sengat. Aku ada apa aku tengok lah. Balik bang bang. Umbuk bini cong lun. Saya kata kat bini dia, ya, saya yang duduk dengan abang 5 tahun, tangan tak nak naik.
Dia kata betul eh bang. Saya tanya dia, abang paling kuat abang buat apa kat siang? Abang boleh tiak eh? Saya kalau boleh tiak melongkat kalah makcik-makcik bawang. Ha, kalau saya jangan bagi saya boleh tiak, saya boleh tiak kalah orang perempuan melong. Ambil bini kata, boleh tiak nak buat lagu nak kerja aku nak eh? Hidup cakap. Maklum bersyukur dapat suami maklum tak pernah naik tangan. Ada orang dia telefon saya, ustaz nak buat lagu mana ustaz? Lagu mana apa? Saya baru lepas kena tampak lelaki saya ustaz. Minta cerai. Kesekali dua tak apa ni, berhari-hari kena tampak. Dia kena cerai nak buat lagu mana? Nikahlah pula lepas habis anda. Cari lelaki hak kudung. Ayah abang, han dapat lelaki duk ajin tampak, han nikah pula lelaki kudung. Tangan tak ada tinggal kaki ya. Makan menggunakan kaki ya. Maklum syukur maklum ni, paklum ni. Ada orang dapat suami handsome, sado, muda, six pack. Tak ada kerja lain, dia fikir pos pering ya. Bunyi lagu kebau. Oh, duk tahu tu. Laki maklum tak ada sispek, perut dia macam Doraemon bulat. Mai laki dia sadu maklum, ya Allah, tek tu dia. Bisa tengok dah sadu dia fikir pas beringat. Saya pergi baca doa dekat satu gym, kawan saya. Hak coach yang duk jurulatih tu, saya duk baca doa, dia duk tepi saya. Saya pun alhamdulillah rabbil alamin. Bila abang tu dia macam amin, tek goyang. Amin, tek goyang. Amin, tiap goyang. Saya duduk baca doa, dia kata, haram ni, duduk kacau mata aku ni. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amin, goyang. Lah, kali aku tak tengok tangan dia, aku tengok tiap dia. Dia duduk saja goyang tiap dia. Saya pun balik rumah, buang baju bah, buang baju pagoda, duduk depan cermin. Amin, tiap tak goyang, perut ada goyang kan. Dia terdarah menetang apa untuk tetik tu goyang. Hak yang dahsyat lagi tuan-tuan tahu tak, waktu kami nak makan oh, lepas tak berian, kawan saya tak ada pergi ambil pisau kupas, boleh kat dia tekan pecah dahsyat ni oh. Kawan saya kata tak ada aku nak ambil pisau, tak payah, pam pecah. Fuh, subhanallah, tangan tak luka. Dia tekan meriam Belanda. Dengar bagi habis kan. Saya duduk kata ustaz ni, dia ujung-ujung dia duduk pencin kita ni kan. Meriam Belanda kena meriam kampung, pecah tangan dia pun maklum, nak tekan lagu tu.